그럴까? 잔뜩 이 보세요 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 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야 따따따따따따 우리가 기다려 Mira, maaf lah kita orang ada lagi dua assignment tak siap. Siap lah. Dua lagi siap aku dah mentak. Tak. Ni tak tahu main apa dari. Hai semua. So for today's vlog we are here. Hai. Nanti boleh. Tak boleh. Ingat cuma yang kedua yang tengah tinggal. Ada hitam lah muka. Semua hitam. Semua hitam. Mana yang hitam? Hitam. Bye, gerak lu, maaf bro je. Okay, sekian. Jangan lupa like and subscribe. Ah, lempar. Lempar letak kasut tu. To the rescue. Rescue team. Bagi hadiah kat Fika. Apa? Hadiah. Cili tadi cari. Lagi skill. Okay, lagi skill. Itu apa dia? Ini boleh jadi tahu. Adik anda mau tukar. Okay, ni dari tadi ni yang kata dia, okey? Okey, cara untuk mengubah tidur macam ni. Dia macam muka. Tanya. Kerja apa lagi? Allahu akbar, Abang Aziz dah tebuk. Allahu akbar. Mama sejuk. Ini mama sejuk. Saja sampai di sini. See you.